lah tuh. Terima kasih, Dek. Terima kasih, Rus. Jumpa lagi ya. Berani kau? Kak lawan eh? Meh. Ruli, cucu atuk. Badrul, cucu aku. Oh, Badrul. Kali itu Pak Dolah. Kau kenal Pak Dolah? Kenal? Ha, dia nampak sampai 3 sekali. Hei, macam tempat sama je. Kita dah sesat dah ni. Sesat? Pasang lampu, oi! Cahayalah! Tepuk! Ayam! Datang ke tapak kaki macam ni? Tapi ini kan tapak kaki manusia. Mana ada? Tengok ni, jari dia kan panjang sikit. Ini tapak kaki atuk ni. Amanya! Bila durian nak jatuh ni, Badrul? Dahlah panas. Ah, besok boleh makan banyak-banyak agak? Ha? Boleh, boleh. Okey. Ini lembu, tak mau kak? Oh, cerita budak Samseng tu. Betul. Sedihkan cerita tu. Kesian bapak dia. Nasib baik kita tak ada bapak.